Do you remember the first place we got the second week of May? We could barely fit a queen size, but we loved it anyway. But the months went by and suddenly our place ran out of space. I ended up pushing you away. Welcome to my channel, my first video channel for YouTube, Wafirosli Volume 1. Okay, this YouTube channel ni adalah pasal skincare, because sebab ramai yang DM Wafi pasal skincare routine, macam mana Wafi jaga kulit muka, macam mana Wafi pakai produk apa. Okay, kat sini Wafi akan ceritakan semuanya. Okay, sebelum tu Wafi nak beritahu korang Wafi punya skin type. Okay, Wafi punya skin type adalah skin type dry skin. Tapi dry skin Wafi tak banyak, dry skin hanya dekat pipi dengan sini. Tapi okey. Yang problem ni adalah dekat bahagian hidung. Sini dia dah berapa lorang, nampak? Dekat bahagian hidung dengan T-zone sini lah. Dengan T-zone lah, sebab memang sangat-sangat problem. Sebab selalu tumbuh jerawat kat situ, selalu banyak buat head boleh head. Okay. So Wafi nak share dengan korang Wafi punya skincare. Okay, Wafi selalu cuci muka, iaitu guna 2 produk saja untuk cuci muka. Wafi cuci bahagian luaran dengan bahagian dalaman. Okey, untuk bahagian luaran Wafi guna Cetaphil. Cetaphil ni sangat-sangat bagus ya korang. Korang pergi dapatkan dekat drugstore, tak kisahlah drugstore mana-mana, Watson ke, Guardian ke, farmasi ke, korang pergi beli Cetaphil. Cetaphil ni adalah memang sesuai untuk all skin type. Yang paling best ni dia tak sabun, dia tak yoki lah, dia tak adalah macam boleh sakitkan mata, tak ada. Macam sabun kan bobeh kan, kalau masuk mata kan pedih, tapi dia tak, dia okey. Sebenarnya so, untuk all skin type, yang Wafi gunakan ni untuk luaran, bahagian luaran sahaja. Okay, kemudian untuk bahagian dalaman Wafi guna ni Hydro Collagen, iaitu from Korea, yang Wafi dapat dekat drugstore. Memang affordable lah, korang boleh pergi kat drugstore, iaitu Watson. Wafi beli kat Watson. So ni untuk deep cleansing. Deep cleansing ni memang bagus lah, sebab dia akan keluarkan kita punya kotoran-kotoran. Sekali-sekala korang kena, tapi macam Wafi buat selalu, sebab Wafi memang problem kat bahagian hidung. Okay, nombor 3 yang ni adalah ni moisturizer. Moisturizer ni sama dekat ni, brand yang sama, iaitu from Korea, Hydro Collagen. Okay, 3 ni adalah Wafi punya day punya skincare routine. Day lah. Untuk bahagian luaran Cetaphil, bahagian dalaman Hydro Collagen. Kemudian letak ni Wafi punya moisturizer. Okay, kemudian okay, ni adalah bahagian ni adalah days. So sekarang Wafi nak tunjuk Wafi punya night pula. Actually night dengan day sama je, benda yang sama, cuma Wafi tukarkan ni dengan ni. Okay, ni adalah Nano White. Nano White ni memang sangat-sangat bagus. See, Nano White ni memang sangat-sangat bagus untuk cerahkan kulit dan repair skin. Kalau mendapatkan dekat drugstore juga. Nano White ni nama dia, sekejap Wafi tengok, Wafi pun lupa nama dia. Intensive Brightening Serum. Korang boleh pergi beli. Okay. Untuk malam Wafi letak ni dulu, untuk bahagian luaran, cuci bahagian luaran, kotoran-kotoran dulu. Kemudian baru cuci bahagian dalaman dengan ni. Dan kemudian sebelum tidur, Wafi akan letak ni. Letak je titik-titik, kemudian siapa? Dan sleep. Okay, ni adalah skincare yang paling simple yang Wafi buat. Memang Wafi rasa macam bagus lah untuk korang yang baru-baru nak jaga kulit muka kan. Tapi ni memang ni memang senang lah. Bagi Wafi ni memang senang untuk jaga kulit muka. Memang sesuai untuk semua orang. Untuk lelaki lah, kebanyakan lelaki ni malas kan. So ni adalah skincare yang paling mudah Wafi boleh bagi tahu untuk lelaki. Sebab setengah orang lelaki aja dia pakai cuci muka je, cuci-cuci dah caw. Cuci-cuci dah caw, tak ada. Tak boleh lah macam tu kan, dia kena pakai at least 3 lah, iaitu moisturizer, deep cleansing dengan cleansing biasa. Yang cleansing biasa tu macam Cetaphil untuk cuci bahagian luaran je lah. Biasa kalau kita naik motor, kita keluar ke, ataupun kita naik kereta, tak kisah kita pergi kedai ke, mesti kulit kita akan kotor dengan udara, dengan asap-asap kereta, asap rokok ke apa, akan kotor bahagian luaran. Itu bahagian luaran.
Okay. Then kita cuci lah dengan satu fail. Okay ni. Uish, jatuh. Okay. Cuci lah bagian luaran, dia terkeluar sikit. Bagian luaran. Ni. Satu fail. Dah. Kemudian dah cuci tu, dah bersih. Janganlah korang berhenti. Kemudian cuci lah dengan deep cleansing. Deep cleansing ni tak kisahlah korang boleh pakai apa-apa je. Tapi waktu guna ni, memang sangat-sangat bagus tau. Okay, kemudian untuk hari, pakai ni, moisturizer. Just spray dia macam ni. Macam pada siap-siap tu spray. Spray sikit. Sambil. Okay. Alright. Okay, lepas tu ni adalah punya siang lah. Siang punya day skincare routine. Ni days and ni malam. Senang kan? Tak susah kan? Okay. Simple sahaja. Okay, semua barang-barang yang Wafi ada ni adalah affordable. Memang sangat-sangat tak adalah murah, tapi boleh lah, affordable lah, mampu lah. Sebab tak lebih kepada 100 pun, memang bawah RM50 je. So, Wafi pun guna pun tak selalu Wafi guna, tapi Wafi hanya guna untuk pagi, tengah hari dengan malam. Okay, ingat eh, kita kena pandai jimat. Okay guys, so itu sahaja daripada Wafi. Skincare routine Wafi Rosli. Thank you for watch my video. And jangan lupa subscribe, okay? Subscribe kat bawah, subscribe. Jangan lupa subscribe. And thank you so much. And Wafi nak minta maaf kalau Wafi ada salah cakap ke, atau korang tak faham ke, I'm really sorry. So macam, thank you. By the way, for next video, Wafi akan buat hair tutorial. Sebab ada juga yang DM Wafi suruh buat hair tutorial, macam nak buat volume. Like this one, style macam this one. Okay, next video Wafi akan buat hair tutorial. By Wafi Rosli, volume 2. Stay tuned.